Ini 5 untuk sini kan? Lo bokor pula lo. Merah dah lo ni. Bagi ada kenangan. Oh, dek umat. Along pegang video kita. Along pegang lakon lain tak ni. Ini ucapan kat siapa? Agak Syafiq. Yang bangkat sini. Sama jadi. Buang pakai baru. Jangan gasak sangat ambil. Slow. Nak pakai lama. Tak jadi dong nak kebang tu saya tahu apa. Tak boleh. Saya tengok saya dekat menu. Saya dia nak kebas mana? Ceklik mana? Balang kena beli sikit. Oh, tok balang, tok dalang. Bayang lu. Ha? Aku buka dah. Buka dah ayah. Ha? Baik sana. Baik je ah. Oh tu ah. Tapi dia kena buah tu lah. Buah tu ah. Kami kampung je lah. Bukti. Dah. Ni bukti. Syafiq abang aku sama bukti. Bang, hang aku dah kena buat aja main guna tegang. Aku settle lah aku sendiri tu. Dan, wangi tak? Dah, tu wangi tak? Oh, ayo. Kan. Sekejap lagi kat ni. Selamat pengantin baru untuk Pik. Kami main tolong pada pagi, malam dah bakat-bakat kau cantik lah. Awak diri oh. Tak tu lah. Oh, dia. Selamat pengantin baru Pik. Cantik.
Dito tako. 3 kali 3 malam ni. Ada mana-mana cantik. Ni. Tu dah. Dia smart kau dia. Mata bengkak tu. Mata bengkak lah jalan tu. 3 kali 3 malam. Ha? Masuk ni apa? Masuk TV3 ni. Ada buat gambar lawan. Masuk TV3 ni. Masuk TV3. Tiga lah. Apa ni ucap selamat pengantin baru kat Syafiq tak? Ucap selamat pengantin baru kat Syafiq. Syafiq nama apa dengan siapa pasangan dia? Tiha. Nanti baru Syafiq Tiha. Jalan okey. Okey. Ambil gambar. Ni ramai-ramai ni ucap selamat pengantin baru kat sini. Kata-kata apa? Pengantin baru semoga panjang umur. Salah kadang-kadang tangga ni. Ah.